ambil sedikit petikan daripada YB Fahmi Fadzil semalam di Dewan Rakyat kerajaan perpaduan tidak berhasrat untuk mengekang hak bersuara wartawan dalam membuat sebarang pelaporan. ini jelas dan juga ditegaskan oleh Menteri Komunikasi YB Fahmi Fadzil semalam di Dewan Rakyat. Ini berkaitan dengan kod etika kewartawanan yang telah pun ditambah baik baru-baru ini dan juga dilancarkan sendiri oleh YB Fahmi Fadzil pada 20 Februari yang menggariskan 8 etika utama dan hari ini untuk membicara lebih lanjut mengenai kod ini saya bersama dengan Datuk E Siva Balan Pengarah Bahagian Media dan Komunikasi korporat Jabatan Penerangan Malaysia Selamat pagi Datuk Selamat pagi Syafiqah Sihat. Sihat saya fikir. walaupun, walaupun puasa, isu ini. Saya walaupun, pun puasa juga. Eh, Datuk puasa juga? Ya, sebab kantin tak buka. Oh, kantin tak buka. Okey, baik. Tapi ya, kita bercakap mengenai kod etika kewatanan ya. Malaysia. Ya, kecoh dalam 2-3 ya. minggu ini. Isu ini dipolimikkan. Tapi sebelum kita bercerita mengenai kod etika ini. Satu lagi yang menarik perhatian ialah berkaitan dengan kad perakuan ya. media ini. Sedikit mengenai kad perakuan media ini. Datuk, apa yang boleh dikongsikan? Baik, saya Terima kasih. Terima kasih kepada Jabatan Penyiaran ya. kerana menjemput kami. Memang kami berkobar-kobar nak datang sini nak memberi penjelasan dua perkara. Hmm. Satu, kad perakuan media ya. dan satu lagi, Kod uh, Etika wartawan Malaysia. Dua-dua ya. ini uh, adalah uh, apa diusahakan oleh Jabatan Penerangan. Hmm. Jadi berkaitan dengan kad perakuan media, saya rasa, saya percaya hmm. uh, Syafiqah ini pun buat uh, apa uh, pelaporan di lapangan dan mempunyai kad uh, perakuan media. Ya. Jadi semua media yang berdaftar dengan kami ini hmm. uh, pasti memiliki akaun media hmm. dengan syarat hmm. uh, wartawan tu membuat pelaporan di lapangan. Hmm. Jadi uh, serba uh, sedikit tentang sejarah akaun media ni hmm. Uh, ketika saya memasuki sebagai wartawan di Bernama pada tahun 1991 mm. uh, Pertengahan uh, 1990 sudah ada dah 95 96 kita dah mulakan dengan akreditasi media ni okay. daripada Jabatan Perangan dan sehingga ke kini jadi uh, seperti yang YB Fami Syafiqah ada maklum tadi mm. dalam parlimen semalam dewan semalam YB Fami Menteri Komunikasi ada memaklumkan mm. Saban hari beliau memaklumkan kepada uh, golongan uh, apa wartawan ni termasuk saya, mm. sebab <laughs> saya pun masih lagi wartawan Chatika okay. <laughs> bahawa akabergah ini bukan lesen. Oh, ya bukan lesen dia bukan satu yang diberi oleh jabatan perangan mm. uh, seperti juga oleh lembaga arkitek Malaysia, lembaga jurutera Malaysia mm. uh, ataupun majlis peguam ataupun uh, bukan majlis peguam uh, mungkin untuk anda uh, mendapat sijil untuk uh, apa membuat pelaporan bukan hmm tujuan kita perkenalkan karbon media ni hmm. satu kita nak adakan satu data bank. Okay. dan kedua ni adalah untuk memastikan bahawa bila ada acara rasmi kita ada hmm. banyak acara rasmi hmm. tanah parlimen hari kebangsaan dan sebagainya betul jadi kita nak wartawan yang bona fide yang betul-betul berdaftar ada surat majikan hmm. sebab ada banyak kes ada banyak kes hmm. orang menyamar sebagai wartawan pergi ke fasiliti kerajaan hmm. dan lepas tu ada juga wartawan menggunakan peluang ni untuk dapatkan berita hmm. dan apa mencerna berita-berita yang tidak benar hmm. jadi satu perkataan saya nak bagi tahu di sini Japika. Hmm. Ah, hmm. Perkataan kawal selia tak okay. ada wujud dalam kamus mana-mana jabatan kerajaan. Hmm. Khususnya jabatan penerangan. Hmm. Kan ni bukan untuk kawal selia, tak ada perkataan kawal selia. Ya. Yeah. Malah, hmm. bila YB Fahmi ambil alih jadi Menteri Komunikasi, hmm. jabatan penerangan bahagian media bahagian saya ini hmm. kita hantar pegawai kita untuk buat Dulu kita panggil kawalan media, sekarang tak panggil lagi kawalan media, pengurusan media. Pasal kawalan membawa konotasi yang negatif. Ya, negatif betul. Kita tukar kepada pengurusan media. Peranan kita adalah apa? Bila ada satu apa Majlis Rasmi, pegawai kita akan buat pengurusan media supaya wartawan cuma boleh tak boleh melebihi daripada garisan ini dan sebagainya. Itu saja peranan kami. Jadi karpet komini media ini dikeluarkan. Dia ada empat warna. Okey. Hijau, tapi kan hijau. Saya hijau lah. <laughs> media rasmi, media ha -ha. rasmi kerajaan. Okay. Biru ha. untuk wartawan tempatan, merah untuk wartawan antarabangsa, kelabu untuk wartawan media dalam talian. Okey. Ya. Yeah. Datuk. Mas. ada satu lagi mas mas tu uh, untuk pegawai, -pegawai tertinggi. tertindih datuk punya lain <laughs> yeah, tapi... kita hijau segar je muda ya yeah, yeah, okey yeah. jadi itu antara kategori-kategori kak -kategori kat media yang ada tapi tumpuan utama hari ini pastinya berkaitan dengan kod etika wartawan ini yang memang kecoh seperti mana saya katakan 2 3 minggu ini kerana terdapat uh, pelbagai sebenarnya spekulasi kita cakap spekulasi sebab apa mungkin ada yang tidak menelaah dengan lebih lanjut sebenarnya lapan etika utama mungkin datuk boleh jelaskan mengenai lapan etika utama yang digubal baru ini baik jafika sebelum ya. tu jafika ini dia ya oh tu ini yang diluncurkan pada 20 hari bulan lepas mm. oleh yb farmi mm. dan saya nak katakan di sini ya jafika mm. kita dah dengar daripada pelbagai pihak mm. pun dah baca Uh, para penonton pun dah baca mm. uh, da dari perspektif wartawan, mm. tapi dari perspektif kami di Jabatan Perangan kami ini ingin memaklumkan bahawa uh, ketika peluncuran ni mm. ataupun ketika di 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 proses di mana uh, uh, draft pertama, kedua dan sebagainya mm. uh, ramai salah faham. Okay. Satu, mm. adakah kerajaan ya? Mm bersama dengan jabatan penangan ingin sekali lagi hmm. kawal selia uh, wartawan hmm. saya wartawan saya hmm. dulu hari ini kini selama-lamanya hmm. wartawan jadi memang saya sendiri tak akan setuju kalau dokumen ini hmm. dokumen ini hmm. dijadikan sebagai satu bentuk kawalan ya. tidak sebab bacalah dulu hmm. kod etika tu hmm. tanpa kalau tak baca tak memahami uh, Seseorang so, itu tidak akan faham sebab hmm. adakah kita dalam kod etika ini, hmm. Syafiqah, kita tulis wartawan tidak dibenarkan uh, mencaci, mengkritik kerajaan. Tak ada. Ya, betul. Hmm. Kita cuma hmm. uh, letak di Ataupun kita tulis wartawan tidak dibenarkan uh, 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 memasuki sesuatu kawasan. Hmm. Tidak. Hmm. Ini cuma sebagai piagam pelanggan. Kita panggil sebagai piagam pelanggan. Betul dan hmm. dia semua sebagai satu panduan ya Safika. Hmm. Hmm. Kita guna ini sebagai in-house dokumen hmm. dan dia kaitan dengan kad program media. Hmm. Jadi bila kita keluarkan kad program media, bukan saja kita keluarkan, kita pun tarik balik pasal apa? Kalau seseorang wartawan tu hmm. tidak mengamati mengikuti peraturan yang ditetapkan oleh jabatan perlenggan mm. selain daripada uh, kod etika ni kita yeah. pun ada satu SOP. Mm. Jadi bila tak ikut ni kita tarik balik. Jabatan perlenggan ada hak untuk tarik balik kad tu. Mm. Dan jangan risau bukan tarik balik lepas tu kita kata eh uh, <coughs> you tak ada hal lagi dengan dengan kita tak ada. Yeah. Ada jatuh ke Seriwan. Mm. Bila kita tarik balik mm. kita tarik balik bukan wartawan punya kad kita tarik balik dari segi organisasi itu. Okey. Kalau organisasi itu uh, membuat pelaporan palsu, mm. tidak benar. Kita buat vetting, kita bukan sewenang-wenangnya ni tarik balik sesuatu kad. Mm. Dan kita tak uh, kata tak beri peluang langsung kepada yang terkilan ni mm. untuk buat rayuan. Jadi uh, YB Menteri, YB Fami telah mengarahkan kepada jawatan perangan supaya diujukan satu jawatankuasa rayuan hmm. dipengerusikan oleh KSU sendiri. Okey. Tak lama lagi jawatankuasa ini akan mula beroperasi. Adalah dua tiga kes tu yang kita dah tarik balik kad hmm. aa, dan kita akan memberi peluang kepada mereka untuk membuat rayuan. Hmm. Tapi yang penting eh ya, memang bukan untuk mengokong hmm. menyekat menghalang wartawan daripada membuat hmm. saya akan menjadi orang pertamalah hmm. yang akan membantah kalau memang benar apa yang cerita-cerita kat luar tu yeah. bahawa kod etika ni kod etika ni hmm. menyekat kebebasan wartawan tidak okey datuk saya nak tanya siapa yang terlibat sebenarnya dalam melakukan Baik. kod etika ini? sebab ini yang sebenarnya menjadi satu isu yang digembar-gemburkan di sini sebab yeah, betul. kenapa tidak melibatkan wartawan wartawan senior yeah. ha, soalannya itu. betul saya fikir terima kasih kerana tanya soalan tu. Saya pun hmm. memang nak saya fikir tanya soalan tu. Okay. Pertama, kita ada dua draft. Satu hmm. draft, draft pertama dibuat oleh pencara-pencara komunikasi daripada USM. Okay. Lepas tu draft kedua diteliti oleh UKM. Hmm. Lepas tu kita panggil dua sesi libat urus ya. Dua sesi libat urus engagement. Satu tu dengan jawapan ya, penyaran bernama Finas. Uh, pejabat Perdana Menteri, hmm. pengar uh, pengarah media Perdana Menteri pun ada hmm. dan sebagainya. Dan selepas tu kita ambil malam malas. Bukan saya selibat ini bukan satu one way kita ambil hmm. malam malas. syok sendiri ya. Yeah? So ha. Sendiri betul. Saya so. selibat kedua tu. Hmm. Kita panggil wakil protom Majlis Media Malaysia yang bakal diwujudkan ni. Okay. Kita panggil President NUJ, National Union of Journalists sendiri datang. Lepas tu CEO MPI, MPI di mana kita ambil uh, uh, apa kod etika ni? Hmm. Jadi kita ambil maklum balas daripada mereka, bukan kata kita tak melibatkan wartawan. Hmm. Malaysian Media, uh, Malaysia Media Council, Majlis Media Malaysia yang bakal ditubuhkan, okay. saya pasti dia akan ditubuhkan selepas pak uh, Jemaah Menteri dah setuju Betul. dengan uh, kertas Kabinet. Mm -hmm. Dia akan ke Parlimen bulan Jun. Mm -hmm. uh, saya pasti Menteri kita ini akan bawa dan pastikan dia akan uh, diluluskan. Kedua, National Union of Journalists yang mewakili ahli-ahli wartawan ini menjadi ahli tahu. Yang kedua MPI Malaysian Press Institute jadi tiga-tiga ni kenapa tak, uh, tak jempol uh, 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 ni uh, yang lain hmm. tak boleh sebab ada banyak ada ramai pesawat awam Malaysia uh, pesawat awam Melayu pesawat awam wanita hmm. ada lagi satu geram tertutup geram dah. mereka tu okay. jadi kita telah bercadang <laughs> macam ni. Selain daripada uh, berbicara di sini, kita ya. akan buat engagement. Mm -hmm. Kita akan pergi ke tempat mereka, mm -hmm. pergi ke tempat geram, pergi ke tempat MMM, pergi ke tempat MPI uh, uh, yeah. dan sebagainya uh, Syafiqah. Ya, jadi dalam kehidupan ini, kita memang memerlukan satu garis panduan agar kita tidak tersasar daripada tujuan asal kita. Jadi khusus juga kepada wartawan, mungkin ialah dengan kehidupan kita dan juga ada banyak berita-berita hangat sekarang ini, kita memerlukan satu uh, kod etika agar kita punya uh, hasil kerja itu masih lagi sahih masih lagi tepat dan juga relevan. Terima kasih banyak-banyak Datuk E Siva Balan Pengarah Bahagian Media dan Komunikasi Korporat Jabatan Penerangan Malaysia kerana sudi bersama dengan kami masih. hari ini. Terima kasih Dato. Jadi diharapkan uh, agar uh, semuanya terjawab persoalan anda di luar sana kita nak terus saja ke cerita pagi Sarawak. Uh, Terus saja ke... Okey, kita nak berehat seketika. Ha, selepas ini baru kita nak ke cerita pagi sawak. Jangan ke mana-mana. Kembali semula bersama dengan kami. Pastinya dalam sawak pagi Malaysia.